Bila saya diberitahu bahawa orang Pulau Tuba menghadapi gangguan bekalan elektrik yang tidak begitu stabil. Tidak ada sistem yang ada keboleh harapan. Tak reliable. Maka saya mengambil keputusan pada bulan Oktober tahun 2012 bahawa projek submarine cable ini perlu dilaksanakan oleh kerajaan. Hari ini bagi pihak TNB pertamanya, selain daripada projek submarine cable ini dah siap, TNB akan menyiapkan pembinaan jeti penumpang di Tanjung Pandan, Pulau Tuba dengan kos sebanyak RM690,000 yang akan siap pada penghujung bulan Mei ini, insyaAllah. Samping itu, sebagai sumbangan TNB kepada penduduk di sini, TNB akan buat kerja-kerja pendawaian semula untuk 30 buah rumah rakyat miskin ataupun kurang berkemampuan di Pulau Tuba ini dengan kos sebanyak RM60,000. Saya lulus bukan setakat RM46 juta, dah lulus. Tambah lagi baiki rumah rakyat RM800,000, dah lulus. Ada lagi lampu jalan kampung TNB pun nak buat, dia kata. Melalui peruntukan kerajaan, 38 tiang lampu untuk kampung-kampung di Pulau Tuba ni akan didirikan oleh TNB, termasuk lampu LED. Biar bagi cerah lagi. Cerah kita, dan insya Allah cerah masa depan kita.